Hello guys, welcome to my channel YouTube Bang Nah. So video kali ni Bang Nah nak buat rutin cardio. So yang mana tak tahu, rutin cardio ni buang lemak-lemak yang ada dekat body lah. Tak kira dekat paha ke, dekat lengan ke, dekat pipi, dekat leher ke, dekat perut ke. So cardio ni dia bakar kat mana lemak yang ada. So yang mana yang selalu tanya Bang Nah, bang macam mana nak bakar lemak, nak buang lemak dekat apa, dekat paha, dekat pipi, dekat perut, belly fat. So dia tak ada rutin workout yang spesifik untuk buang lemak. Oh, first routine adalah jogging. So bila jogging ni paling mudah lah bagi mana, tak payah beli, tak ada guna duit pun kan. So equipment pun tak banyak pakai, so hanya menggunakan kaki lah. So yang mana berisi tu ada kaki kan. So selagi apa ada kaki, selagi tu apa boleh ubah untuk jadi kurus, untuk buang apa punya lemak apa tu. Apa yang tak boleh jogging lagi, so apa berjalan dulu lah, yang mana overweight kan, takut injek nanti. So berjalan pun boleh bakal lemak, lemak jugalah. So itulah, mula kita berjalan dulu, lepas tu dah boleh berjalan, kita jogging slow-slow dulu, dah boleh jogging slow-slow, kita jogging laju-laju sampai kita boleh berlari. So awal-awal kena merangkak daripada bawah. So bila lagi nak start daripada bawah, jangan risau, akan dapat hasil akan datang. Ya, untuk jogging ni, untuk baru nak mula, nak orang beginner senang cerita kan. So ambil masa 30 minit lah, 30 minit untuk jogging. So tak kira kalau apa nak berhenti dulu lah, kalau apa berhenti tu, apa berjalan lah, apa jangan berhenti terus ataupun pun jangan duduk. So kalau boleh apa berjalan lah, berjalan bagi relax dulu, ambil nafas dulu, lepas tu baru start balik jogging. Okay, dah habis lah jogging dalam masa 30 minit tu. So rehat dulu dalam 1 minit, minum air kosong pun sikit lah, jangan minum air banyak, minum sikit lah. So lepas tu buat rutin workout ni lah. So lepas habis rutin yang tadi tu, so ni rutin yang ketiga, yang first jogging, yang kedua burpees, yang ketiga start jam lah. So start jam ni 40 saat juga. Apa jangan lompat tinggi sangat untuk beginner lah. Nanti apa dah okey sikit, dah macam dah pro sikit, intermediate sikit, baru lompat tinggi. So rutin yang keempat adalah squat lah. So squat untuk beginner yang baru nak start buat squat. So kalau boleh, kalau ada kerusi pakai kerusi, kalau tak ada kerusi pakai macam Bang Nah duk pakai ni lah. So untuk tips dia adalah apa, jangan ke depan tau. Bila ke depan, dia akan target pada lutut lah. So bahaya, tak boleh injek lah kat lutut apa. So yang penting adalah apa, aku ke belakang gitu. So bila ada kerusi, apa boleh target lah apa punya kerusi tu. So cara dia macam ni. So kat situ lah, dia lebih mudah lagi lah kalau ada kerusi tu. So nanti dah lama-lama praktis, dia akan boleh buat squat macam ni lah. So rutin seterusnya adalah plank. So ni rutin last lah, kita buat plank. So untuk plank ni ambil masa untuk beginner, untuk baru nak mula ni, hanya 20 saat saja, 20 saat saja. So let's go. So plank ni hampa boleh, tangan boleh macam ni ataupun tangan boleh macam ni. So terpulang pada hampa, macam ni pun boleh, macam ni pun boleh, macam ni pun boleh. So Bang Nah suka macam ni. So yang tu lah untuk plank. Yang penting hampa kena plank tu bagi Bang Nah hampa fokus. Bila hampa boleh tunduk tu, hampa boleh fokus kat perut lah. Hampa jangan melentik lah, jangan melentik sangat, buat tu dekat sikit. So ada paling terbaik lah untuk plank. Apa berapa set nak kena buat kan. So lepas habis jogging tu 30 minit, lepas tu hampa sambung lah untuk burpees, setajam,
squat and then plank. So buat 4 ke 5 set ikut kemampuan hangpa, tapi bagi badan 4 ke 5 set lah paling cukup. Kalau hangpa rajin tu bagi lebih 4 ke 5 set pun cukup juga. Tu saja untuk rutin buang lemak yang hangpa selalu tanya-tanya lah, buang lemak pipi lah, lehak lah, kaki lah, apa semua tu kan. So macam tu lah dia punya rutin lah, simple lah. Tu adalah rutin yang Barnas buat sendiri lah, rutin by Barnas lah. So dia banyak lagi sebenarnya untuk workout untuk buang lemak ni kan. Macam skipping pun boleh juga buang lemak, cycling, hiking. So banyak lagi, banyak lagi sebenarnya rutin cardio ni. So tu saja daripada Barnas untuk video kali ni. So harap hangpa faham lah apa yang nak disampaikan oleh Barnas ni. Hangpa just buat je. Bila hangpa dah buat, nanti hangpa akan adalah pengalaman baru, ilmu baru untuk diri hangpa. So yang penting hangpa kena untuk first ni hangpa kena hard work sikit lah. Hangpa kena hard work sikit. Benda tu susah. So hangpa kena pushkan diri hangpa. So hangpa dulu macam tempurung lah, kat dalam tempurung. Hangpa buka kan tempurung tu untuk pushkan diri hangpa. Hangpa jangan terlalu selesa lah dalam hidup. Untuk beginner tu jangan terlalu relax lah bagi Barnas. So untuk berubah tu macam tu lah. Dia memang agak susah, tapi dia akan lebih susah kalau hang tak buat apa-apa. Hampa jangan lupa lah untuk bagi lah hampa punya suggestion lah untuk apa lagi untuk Barnas buat. So Barnas akan tengok lah, Barnas akan tulis lah apa yang nak kena buat lagi lah untuk workout, untuk video, untuk hampa semua lah. So tu hampa just bagi cadangan lah untuk kat komen. Hampa bagi cadangan kat komen, then Barnas tengok apa yang hampa nak, Barnas akan buat video lah untuk hampa. So cakap banyak pun tak guna kan. Kalau hangpa tak buat kan, kadang hangpa tanya bang tips. Tapi Barnas dah bagi tips lah, kat YouTube bagi, kat TikTok bagi, dekat IG pun bagi. So kalau hangpa tak mula sekarang, tak guna juga lah. So start now.